Sekarang misi mencari bunyi bising. Bunyi itu hanya muncul di RPM tertentu ya. Tak tahu punca dia. Kita test. Sikit. Tapi dah kurang lah. Tahu bunyi apa. Bunyi clutch ke? Ini bunyi confirm daripada engine bay ya. Ingatkan bunyi penutup kabel fuse cabut lah kan. Ingatkan bunyi airbox longgar ke dah ketakkan. Jadi semua tu dah pasti bukan puncanya. Dia kena cari juga puncanya. Apa lah bunyi tu? Ada tikus bergetar. Ada sesuatu yang longgar di dalam dashboard.